Sementara itu, The Pocket Rocketman percaya penubuhan pasukan profesional yang diberi nama Team Azizul mampu menyaingi pasukan bertaraf antarabangsa sekaligus melahirkan atlet berbasukan negara yang berpotensi meraih pingat. So saya still lagi try to cari sales process lah. Any companies or organisation yang willing to support. But the good news is, after kita dah register, saya dapat inquiry from some of the athletes dekat Australia. So saya terkejut juga kan. Ada few like female cyclists, they want to join my team. So that one saya tak decide lagi. I have to discover my coach lah, tengok macam mana. Sebab because the priority untuk saya dulu untuk qualify ke Olympic. Beliau berharap pasukan yang diwujudkan ini mampu mendapat tajaan dari mana-mana syarikat dalam usaha memberi atlet muda peluang bertanding di peringkat antarabangsa. Tim Azizul kini mempunyai 4 pelumba iaitu Rizwan Syahrum, Ammar Daniel Masri, Muhammad Faris Haikal Muhammad Kadir dan beliau sendiri. Selain itu, pasukannya akan terbang ke Eropah pada Jun nanti bagi menghadapi kejohanan berbasikal peringkat antarabangsa. This means the chance...